Assalamualaikum. Hi everybody, it's me Najwa and Tiha and Kika. You guys are watching Sister Share. We share because we care. Sorry lah, RMO define ni dah buat kita orang. Okay, jangan tanya korang tak mandi ke tak. Kita orang rekod benda ni pada hari yang sama. Sebab we have no time, okay? No, we have time. It's just that we're so lazy. Nak kumpulkan duduk macam ni pun susah tau. Kalau misalnya nak kata RMO pun tak ada time lagi, tak tahu nak cakap apa lah, apa je masih kumpul. Okay, untuk Sister Share kali ni sebenarnya ada Wawa ada tanya dekat Wawa punya Instagram. Korang nak kita orang cakap pasal topik apa. Sorry yang Wawa cakap macam ni sebab pakai retainer. Wawa bukan sahaja nak cakap belat-belat. Kenapa nak cakap? Kenapa nak pakai retainer waktu buat video? Sebab gigi orang lama tak pakai retainer. Sebab 6 bulan awal orang kena pakai retainer. Tadi elok je tak pakai retainer kat rumah. Tadi. Okay, so Sister Share kali ni kita orang akan cover, try lah kita orang try cover benda-benda pasal relationship. Sebab korang nak sangat kita orang buat pasal relationship. So kita orang akan cover banyak benda dalam topik ini. Yeah. Salah satunya, soalan pertama, macam mana kita nak approach orang yang kita suka? Itu korang yang tanya, bukan awak. Itu korang yang tanya. Hai, assalamualaikum. Sihat? Yang penting jangan start dengan bismillah, assalamualaikum. Tolong ah. Tolong ah. Lepas tu tak payahlah cakap boleh tak? Saya nak kawan. Cakap dengan lafaz bismillah. Tak payah. Saya ingin menegur awak. Lepas tu tak payah macam tak ada orang marah ke? Ya Allah. Kita kan sekolah menengah ke? Ya Allah. Kita sangat ayat-ayat WeChat. Tak ada marah ke? Nanti boyfriend marah macam mana? Tak payah. Tak kau. Kalau boyfriend marah aku tak reply cakap pasal kau. Cakap je macam biasa. Hai. Hai, tanyalah benda-benda yang dia suka. Benda-benda yang korang nampak hobi dia dengan korang sama. Buatlah research sikit. Nampak dia macam baca, okay. Macam korang boleh relate apa dengan dia. Tapi janganlah start bualan dengan boleh kita kawan. Dia tak kenal. Tengok macam ni macam, kawan. Macam mana husband I murad I dulu. I mean, dia tak murad dah. Dia tanya dulu. Cakap, hai, nama bapa awak Abdulatif ke? Serius tak? Ya, tu yang apa-apa dia tanya tak. Benda tu boleh relate lah. And then I was macam, yeah? And dia macam, bapa awak kerja apa? Oh, bapa saya cikgu. Confirm bapa awak cikgu. And I was like macam, tak kenapa ni? So awak Abdulatif bin Ismail dari mana? Saya Abdulatif bin Ismail Johor. Oh nasib baik, bukan Abdulatif Ismail Kelantan. Sebab dia ingatkan ikan. Sebab yeah, nama bapak dengan atuk kita orang sama. So dia ingat bapak dia kahwin dua. So yeah, let's just put that story to an end. Alhamdulillah we are married now. So you know, be different guys. So nah, janganlah. Yang penting tak payahlah bismillah assalamualaikum tu tolonglah please lah. Boleh tak kita kawan? Boleh tak kita, saya nak berkenalan dengan awak. Macam there's always something yang menyeronokkan. Okay. Tapi kan aku cakap terang dengan orang yang selalu cerita pasal minat lagu, minat lagu lah paling cliche kan, minat lagu band ni semua kan. Itulah semua benda-benda yang tipikal-tipikal yang macam orang macam nak pancing tu. All in all, macam mana nak tegur orang, macam mana nak approach orang tu, it depends on how sincere you are. Sometimes you tegur macam I punya husband tegur I tu pun something yang macam, kau ni kenapa? Tak ada niat pun nak murat sebenarnya. Tapi this man nak clarify, nak those clarification. Tiba-tiba terjodoh pula. Benda-benda macam tu. Sometimes dengan tanya, eh, you dah tengok cerita ni? Macam mana cerita tu? Macam yang video kita orang buat pasal Netflix tu kan. Tiba-tiba you boleh guna, eh, tengok tak platform? Platform tu best. Tiba-tiba Netflix pun agak tetapi korang janganlah pergi pula dengan orang yang korang tak pernah jumpa. Tiba-tiba cerita pasal benda-benda macam ni, awkward siang. Macam, eh awak tahu tak lagu ni? Tak. Lepas tu orang tu pun macam, lepas tu korang DM tanya Wawa, kenapa dia tak reply saya punya message? Sebab kenapa dia pun tak kenal macam korang. Macam mana dia nak reply? Lagi satu Wawa. Ada orang buat cakap? Ada. Setengah-setengah orang yang macam. Ada lagi satu yang orang tak ada belah. Tengok yang DM yang Wawa je lah. Yang hantar kot. Oh, nak ngurut orang Hansa kot ni. You are strong. You are boys, strong. Boys, we know we are strong. Okay, you don't have to tell us we're strong. No. We're strong enough. Okay, at the end of the day, to initiate conversations atau to approach people sebenarnya, it depends on you. Kita orang tak payah ajar korang, oh macam ni, macam ni, macam ni. Sebab pada kita orang semua benda yang cara korang buat tu kadang cringe. Betul. But at the end of the day, tapi kalau korang tanya, pernah rocks, tak buat? Pernah. Yes. Okay. So at the end of the day, whatever rocks your boat, you float. Wow. Wow.
Okay, so kesimpulannya adalah, saya dah bercina kat sini nak terkeluar. Kesimpulannya adalah, hi. Kesimpulannya adalah, it depends on you, how you want to approach people. But at the end of the day, kena tahu korang approach tu untuk apa. The approach tu bukan niat nak main-mainkan ke, ataupun niat. Kalau betul nak kawan, approach dengan niat kawan yang betul-betul nak kawan. Betul. Bukan approach dengan macam nak kata-kata, nak gila-gila ketampar sehari. Betul. Itu je. Setuju, retweet. Okay, next. Soalan seterusnya, ada orang tanya, macam mana kita nak bagi hint dekat dia yang kita suka dia? Wawa, I am very direct. I am at the age where I'm 25. Wawa tak boleh benda-benda macam, tahu tak, ada seorang lelaki ni suka seorang perempuan ni, and then dia orang macam, tak faham. Wawa, okay. I just nak tanya pendapat you. A suka B, B suka C, C suka B, B tolak C, C, D, D mati. So, apa A patut buat? Jadi nanti. So, A tu patut bagi tahu tak D yang dia dah mati? Macam, tak, very simple je. Kalau Wawa akan go direct. Betul. Terus ada develop something towards you and me. So, do you feel the same? Or am I just, this is not mutual? Lagi satu yang adik rasa macam tak best kan, bila dia cakap kat semua orang dia suka, tapi dia tak cakap kat orang tu dia suka. Macam, oh. Dia cakap kat kawan dia suka, tapi dekat orang tu dia tak nak cakap. Macam, lepas tu dia nak, dia expect kawan-kawan dia tahu. Dia expect kawan-kawan dia untuk bagi tahu perempuan tu yang, we matured people, that is so not a gentleman move. Okay, so kalau anak saya nanti saya akan cakap, kau nak suka anak udara orang, suka terus. Kau tak payah nak suka, nak be a man. A, B suka B, B suka C, C tolak D, mati. Cakap direct je, saya suka awak. Lagi-lagi lelaki, cakap je lah, saya suka awak. At the end of the day. Tapi kena get ready lah kalau dia cakap yes or no. And be professional. Kalau orang tu tak suka, tak payah nak. Dia ingat dia cantik. Sebenarnya, at the end of the day, bila you confess, you kena prepare dengan macam-macam possibilities, which is you kena reject, you kena terima. Kau janganlah pilih handsome sangat. You friendzone kan. Yang ni tak habis-habis lagi. Tahu. Okay. So yang pertama bila you di reject, tak payahlah pergi datang memalukan orang pula. You know, at the end of the day, macam Jiha cakap tadi kan, kalau you tak pergi cerita kat orang lain yang you suka dia, you just direct to that person, probably the whole kampung tak akan tahu you suka dia. Betul. So bila you kena reject, siapa yang malu? Tak ada orang tahu pun. So kalau misalnya you tak bagi tahu satu kampung, benda ni tak jadi. Okay? So kalau misalnya you confess kat orang tu directly, kena reject pun, okay dah. Keep it to yourself, keep it to herself. That's it. Yang kedua, if you diterima, then tengoklah dekat situ move ke mana, ke peringkat yang serius ke, ke peringkat yang macam okay dalam proses perkenalan ke. And bila nak berkenalan pun, kenalah kenal yang baik-baik. Janganlah kenal-kenal tu. And if ever you guys rasa macam something wrong somewhere and you guys need a break and everything, please ambil masa untuk break. Okay, you just jangan macam, okay, suka ni, boleh masuk. Alamak, semua salah sebab baru confess tadi. Sekarang ni tak suka apa benda semua. At the end of the day, macam kau kena buat concern untuk diri kau. Jangan tunggu dah 3 tahun baru kau nak macam, okay, sebenarnya the thing between us ni, 2 hari lepas kita, I confess, saya dah tak rasa apa-apa. Tapi dah kawan 3 tahun ni, macam faham tak? Aku macam tak boleh lah, aku tampar agak lah. Okay, yang ketiga. So, cakap terus terang lah, cakap jujur, be honest people. Yang ketiga lah, di friend zone. Okay, friend zone ni, which is you kena reject ataupun you tak kena reject. Tapi perempuan tu cakap, for now, I tak rasa I nak ada apa-apa lagi. I cuma rasa kita patut kawan. Okay, so itu adalah friend zone. Kawan-kawan. Kalau so, I sayang you, tapi I tak rasa we should move to another. Tapi ada rasa friend zone pun ada dia punya benefit juga. Kita masih boleh kenal. Yeah, exactly. Itu yang aku nak cakap. So jangan take it as a negative thing. Yes, if you think you are being friend zone by that people or by that person, by that girl or by that boy, at the end of the day, it's good to know that you guys are still friends. Probably an awkward friends, but tapi tak apalah, masih kawan lagi. A friend in need is a friend in need. Kakak yang macam lah. Takut awak. Nak sangat kawan sister share kak? Ambil. Okay, so at the end of the day, that's how it is. Okay, so yeah, tu je lah. Tak payah nak try too hard. Okay. Ada orang yang ajak, I like to have an intellectual conversation, but then I like to have macam an intelligent punya conversation. Dia cakap dia suka orang yang intellectual atau seorang wanita yang bijak. Educated. Make sure you can handle that lady, yes. Okay? Kalau rasa tak boleh handle, just keep your expectations low. Okay, and then this also diberi nasihat yang sama juga diberikan kepada perempuan-perempuan. If you want an intellectual guy, you also have to accept dia punya mindset
on it, how intellectual thing is. At the end of the day, it's a win-win situation. Ingat. So, lelaki ke perempuan any, ada dua. Anything, any relationship, it's two sides punya benda. If you seorang-seorang cakap-cakap kat sini, itu takkan jadi. Tapi orang-orang nak tanya, kakak suka lelaki yang lebih bijak daripada kakak atau kakak lagi bijak daripada ni? Akak tak kisah sebab at the end of the day, macam akak dengan Abang Farid, kita orang, akak maybe tak pandai daripada segi ni. Tapi dia pandai daripada segi ni. Dia maybe kurang daripada segi tu. Tapi akak boleh cover kat situ. So betul. I think that is the reason why we gel. Sebab at the end of the day, I tak suka macam bila husband I macam cakap, okay you buat lah macam macam, so you nak tunjuk pandai sekarang? Tak ada. I macam, oh betul lah, bila dia berada di position yang dia tahu this is what he wants, I tak ada masalah pun. Sebab at the end of the day, kalau dia silap, I tegur. And dia pun kena mature enough to terima bila I tegur, oh this is wrong. So dia boleh duduk dan cakap, okay, if you tell me this is wrong, then why you want to tell me this is wrong? You have to give reasons on saying that this is wrong. Then kat situ kita boleh, you know. So that's why I cakap at the end of the day, if you want a relationship, the key here is communication. Dia tak kisahlah intellectual ke tak intellectual ke, tapi kalau you tak communicate properly, dia tak akan jadi. Communication is the key. And then macam dia cakap, respect. Bila respect, you dah communicate tu, you kena respect apa pendapat orang tu and apa orang tu punya pendapat, you kena respect. Macam aku cakap, it's two way communication. You cannot be expecting like one person only respect one person in a relationship. Both pun you kena respect. Ni sebab at the end of the day, you kena tahu bila you build relationship ni, you nak apa selepas tu. Mungkin you nak kahwin dengan dia. Bila you nak kahwin dengan dia, probably you akan ada family. Bila you ada family, you nak anak-anak. You tak respect husband you. You nak anak-anak, you tak respect husband you. Husband you tak respect you sebagai wife. You nak anak-anak you tengok dan tak respect you ke? So that's the type of thing lah. Oh yeah, and another thing, Wawa ada macam, tiba-tiba jadi serious lah. Wawa ada borak. Tapi benda ni best. Wawa ada borak dengan my friend tau, one of my friends. And she mentioned about this tau. Bila Wawa cakap pasal relationship and things like that, dia ada mention pasal benda ni. When you want to choose someone, you have to make sure that one day, orang tu boleh respect your children tau. Your children will look up to him tak? And then dengan, okay, let's say macam Wawa kan, kawan Wawa tanya, what kind of guy that you actually want? And I said, I don't know. I said, biasa-biasa pun okay. And then my friend said, do you think your children deserve biasa-biasa? Or your children deserve the best? Okay, jujur cakap. Macam korang cakap tu, probably that is your point of view. Tapi pada akak, at the end of the day, biasa-biasa ke, the best ke, apa-apa ke, it's your own preference. Suami akak kalau nak dikompakkan dengan orang lain, he is not the best of the best. However, he is the best for me. He is the best for me. Pergi tempat lain macam tu, dia tak nak satu masalah, benda tu okey ke? Probably biasa-biasa yang kurang nak tu is just the best for you. Faham tak apa aku cakap? Macam aku cakap dengar macam Abang Farihin tu, dia biasa-biasa je. Tapi korang, dia tak biasa-biasa. Ya, tapi pada korang nampak dia macam the best. That's why aku cakap preference kita lain-lain. Macam akak look up tu dia, macam bila orang semua cakap, your husband is amazing, aku rasa macam, tapi for me dia the best for me. Tapi kalau orang nampak dia as if dia amazing juga, which is good lah, faham tak? Tapi waktu akak memilih dia, akak tak memilih dia sebab dia the best. Akak memilih dia sebab he is suitable for me. Apa yang dia ada tu compliments me. That's why I pergi pilih dia. Tapi bila orang nampak, oh, you know your husband is amazing, apa benda semua. And then bila you go and jumpa klik dia, you know your husband is one hell of a guy. I was like macam, I thought tapi you know that sort of things lah. So benda tu, at the end of the day, I cakap tu serang, mungkin umur korang sekarang, korang dah fikir sampai korang nak anak korang tengok tu. Tapi jujur cakap, waktu kahwin dengan my husband dulu, I tak pernah fikir pun I nak anak, I look up to him, look up to my husband. Tak ada, I am not to that extent yet. Pada pemikiran I waktu tu, he is just enough for me. I tak kisah apa orang cakap, he is enough for me. Macam mana korang position yourself? If you position yourself as if you sendiri macam tak nak orang respect you, then orang yang you attract pun akan jadi orang yang tak respect you. Betul juga. Kalau you position yourself as a person yang you respect orang dan you nak di respect juga, people will look up to you as if you want to be respected. Faham tak? That sort of things lah. So how you position yourself pun penting juga. So at the end of the day, macam
akak seorang pemarah. Do I want to attract people yang marah juga? Sebab bila marah dengan marah, api dengan api, I know it won't last long. So how you position yourself? How you want to see your flaws untuk dilengkapkan oleh orang lain, dan how you want to see your kelebihan tu untuk menutupkan kurang orang tu. So, okay, yeah. Okay, one soalan. How are you macam... Buka lampu ni. Macam mana kakak boleh jadi sangat sure nak kahwin dengan Abang Fali? Sekejap. Okay. I tak pernah... Okay, satu benda. I selalu rasakan yang macam mana I lari jauh, pusing macam mana pun, at the end of the day, I pakan balik kat dia juga. Faham tak? Faham. So, to the extent yang... Itulah jodoh tak ke mana. To the extent kenapa? Yang... Tak ada lagi nak rasa macam... To the... Tak apa-apa yang akak tak tahu. Tak ada. Saja pandang. Okay. To the extent yang akak rasa macam, akak pernah cakap dengan Kak Farah, my best friend, waktu tu I cakap, eh, lelaki ni kan, kalau dia cakap dengan aku dia nak kahwin dengan aku, kahwin dengan dia. Macam tu. Faham tak? So, end up dia ajak kahwin. Tak adalah. Dia tak adalah ajak kahwin. Cuma, I yang cakap kat dia yang, okay, that's why I cakap, you perempuan, you kena tahu tau, you punya diri, punya position, you nak position diri kat mana. Waktu tu, I baru lepas break up yang sangat teruk. And then, tiba-tiba, I baik dengan dia. And then, all of a sudden, things macam get serious. And then, I macam cakap kat dia, okay, so sekarang ni, I tak nak buang masa. You nak kahwin ke, you nak main-main. Kalau you rasa you nak main-main, I tak ada masa nak main-main. Tu yang I cakap kat dia. And then tiba-tiba my husband ajak pergi mamak kat Bukit Jelutong. Buka satu kertas. Okay, ini adalah simpanan I sekarang. Ini adalah gaji I sekarang. Ini adalah terus buat kira-kira sebab dia nak kahwin. And that is what I know sebenarnya. Dia pun, that's why. The reason why dia tak nak cerita pasal kahwin adalah sebab dia sendiri tak, kewangan dia tak cukup kukuh lagi at that particular moment. So, bila dia baru dah faham. Tapi, macam saya cakap, waktu bila dia buat macam tu, dia tunjuk yang memang dia nak commit. So bila dia nak commit, dan kita just okay lah, aku takkan dapat lagi lelaki lain yang macam ni nak bentangkan cerita buat presentation dekat Bukit Jelutong punya mamak ni, aku tak pernah lagi ni. So at the end of the day, it's how tu. Tapi macam saya cakap, perempuan, you have to know your stand. Macam you rasa you tak nak main-main, yang dia cakap macam I sangat penat dimomokkan dengan janji-janji palsu. Wow, ayat. Betul lah. So I terus cakap dekat dia bila I baik balik, bila this dia keep on lingering around kan, and dia datang balik and kita orang baik balik, to the extent that I macam cakap dia, okay, I dah penat. I penat sangat bercinta dengan orang, habis duit banyak ni, kau nak apa sebenarnya? Kalau I cakap kat dia tau, if you really want to be serious, then let's be serious. If you nak main-main, then I tak nak main-main. So that's why I cakap, if you position yourself dekat area yang you rasa orang patut respect you, then you will get the respect that you need. But if you position yourself as low as you want it to be, then people will look at you macam how low you want it to be. Macam tu lah. At the end of the day, people who look at muka buku Najwa Latif and all this video yang lama-lama, you know I am not a good person. Tapi to be paired with such an amazing person is rezeki also. So at the end of the day, kalau you nak improve yourself, things will go along just nice. Sebab tu orang cakap, perbaiki diri kita dulu. Betul. Sebelum kita nak cakap, oh, kita nak lelaki macam ni, lelaki perempuan macam ni, lelaki macam ni, perempuan macam ni. Tapi tidaklah mengatakan yang, that's why I cakap I hate cerita pasal relationship ni. Sebab tu orang akan cakap macam, oh, bagusnya you dengan suami you. No, we still argue. Diorang ni saksi. Kita argue pasal anak, pasal pampers, pasal buat susu, semua gaduh. Tapi at the end of the day, how we make up? Macam at the end of the day, macam mana kita orang duduk and borak and ketawakan benda tu? Macam, bodoh lah you ni, tadi buat susu je, kenapa nak gaduh? Macam tu. You know, we always like sit down and cakap. So I think that is the reason why it is so hard to bagi tahu orang what is the perfect relationship. Sebab at the end There's of the day, no such thing as at the end of the day, it's your own preference. Sometimes just sitting there and talking is also a perfect relationship. Sometimes finding a good husband that can bangun malam-malam and buat susu untuk anak pun, it's a perfect relationship. So at the end of the day, macam saya cakap, relationship ni, if you are a, orang selalu cakap, perempuan yang baik akan attract lelaki yang baik. Which is for me, it's so wrong. Sebab I bukan perempuan yang baik. Okay? Tetapi, I dapat lelaki yang Alhamdulillah baik untuk I. So at the end of the day, macam saya cakap, if you want to be in a good relationship, position yourself where you want it to be first. Sebab if you cannot respect yourself, people cannot respect you. True. Okay, now ada lagi soalan. Orang tanya pasal, okay, contohlah.
tiba-tiba macam serious lah video ni. We are in a relationship, right? Okay, and then one day partner kita buat silap. Silap okay. Macam what type of silap? Sebab ada yang tanya macam mana kalau should we give, bagi contohlah silap tu more like minta putus. For example, either boyfriend atau girlfriend lah, pasangan dia minta putus. Pasangan dia minta putus. Betul dah putus, tak patut nak balik. Putus lah, nak datang balik and then nak baik balik. So okay, kalau dia buat apa? Pada adik, kita kena tengok dia punya masalah dulu. Dia putus, dia nak minta putus sebab apa? Kalau benda tu benda yang besar dan macam it's not healthy for relationship, pada adik boleh je nak minta putus, tak salah pun. Tapi itulah masalahnya, orang ni dia healthy ke tak healthy, dia minta putus sebab dia nak patah balik. Itu masalahnya pula. So sebelum apa-apa, kalau nak putus, check lah, check balik. Check sama ada benda tu healthy ke tak untuk diri kita. Okay, untuk orang yang dah dewasa eh, kakak-kakak ni. Kakak-kakak saya. Mak-mak lah. Okay, so sebenarnya pada I dulu, I adalah macam korang juga. Kalau gaduh minta putus, gaduh minta putus. Tapi sama. Bila you dah kahwin, you tak boleh gaduh nak minta cerai. That's not even funny, okay? Cuma macam saya cakap, macam Jiha cakap pun betul juga. Bila you putus, cuba tengok balik reason you putus tu sebab apa. If it's because of stupid things, do you think you want to continue that until you're married? You know? Betul. You nak pasal small things you nak putus? Sebab makan mana? Dah gaduh. Gaduh, lepas tu putus. Lepas tu, okay. And then if you want to get back, make sure bila you nak get back tu, you sendiri choose untuk get back after dah putus pasal this small stuff. So next time when you putus pasal the small stuff juga, you don't complain. Okay? Because you choose it. Betul. Okay. And then lagi satu, contohlah kalau korang dah putus, tak payahlah nak burukkan your partner. Betul. Macam pada wawah benda tu sangatlah childish. I burukkan juga dulu. I mean, I burukkan. Okay, sorry. We had our moments lah. Wawah I burukkan juga. Tapi dekat orang circle-circle dia, bila orang tu cari I, dia tak, betul dia ke? Dia tak, tak. Cumanya, yes. Wawah belajar daripada GR. Dia direct je ke orang tu. Direct untuk cakap apa wawah rasa dekat orang tu. And then lepas tu dah habis. Nah, kak pun direct juga. Tapi orang tu memang, tak faham bahasa. Cuma kena faham satu benda, kalau relationship tu tak jadi, it's korang dua-dua salah. Bukan seorang je salah, bukan ni salah. Betul. Walaupun apa-apa pun reason dia mungkin curang ke apa ke, but at the end of the day, kenapa benda tak jadi mesti sebab dua-dua. Sama juga kebobrokan kebobrokan rumah tangga itu adalah kerana kedua-dua orang, bukan kerana satu-satu. So janganlah macam tak jadi sebab dia ni, dia ni. So tak payahlah nak shit your partner. Benda dia pernah, dia what pernah buat. What is this language, man? Shade. Macam shading. Shading. I don't talk to you. Kakak tahu shading kan? Tak, dia ada dua. Shade yang tu dengan shade yang okay lah. Yang penting jangan burukkan your partner. At the end of the day, diorang pernah jadi one of the reasons why you macam kot lah. Bo cakap tadi kalau dalam cerita jangan bagi kot. Dia dah pernah jadi reason untuk you senyum. So tak payahlah nak share-share, relax dah lah. You were happy with that. So benda tu kena appreciate lah. Alah, at the end of the day, you throw shit sini pun you dapat apa? Tak. You dapat kepuasan diri. And then, apa tu? Dapat duit ke? Dia lah dapat lah dia punya title, the boyfriend material or girlfriend material, dapat lah pada dia kot. Bukan kita tengah cakap pasal throw shit ke? Kita tiba-tiba boyfriend ke boyfriend. Yelah, orang yang throw shit tu lah dapat dia punya title kan. Bila dia burukkan pasangan dia, orang akan rasa dia yang terbaik. Okay lah, I got you. Dia sorry. Kalau dah kena explain. Tak, so dia dah lama tak bercinta. I cinta halal je. Kakak yang duduk dengan kita orang kan, kakak rasa orang dengan Jia, orang dengan Jia ni patut dengan orang macam mana? Mana tahu bakal suami. Okay, satu je lah. Jia dengan Wawa tau. You guys, kalau korang nak kawan-kawan dengan Jia, korang kena handle kat Ika. Good luck. Adalah, tak ada. Dulu, I was hard back then. This time around, I don't even bother. Cuma satu je lah. Pada I, okay. At the end of the day, I still pesan kat diorang. Dua-dua orang. Kalau you nak be in a relationship, you know how to respect yourself first before you want to attract other people. Sebab at the end of the day, kalau you tak respect diri you, you ingat orang akan respect you. Betul. So kalau you sendiri position diri you, relaklah. Kalau you sendiri nak position diri you as if you are lower macam tu, ingat orang akan datang dan sanjung you ke tak? You sendiri kena naikkan diri you, leverage, uplift yourself, you know.
untuk diri you. Sebab at the end of the day, sebab tu orang cakap be happy for you. And ada satu benda yang Kak Ika cakap yang Mama rasa benda sangat berguna untuk banyak hidup ni. Banyak sangat aku cakap. Di mana don't put your happiness dekat orang lain. Okay, actually itu husband I pesan. So, husband I pesan selalu, waktu kita bercinta dulu, sebab I selalu bergantung macam, kenapa you tak WhatsApp I? Kenapa you tak message I? Kenapa you tak ni? Kenapa you tak buat ni? Kenapa you tak buat macam orang lain buat? Sebab husband I bukan orang yang romantik, okay? So, even waktu birthday I pun dia bawa I pergi makan Seoul Garden sebab orang berdeka tu dapat makan free. Bukan sebab dia nak bayar. Tapi comel tu. Tak boleh lah tu. Sekarang dapat bag, nak bag dapat tak? I birthday. Nak bag dapat tak? Cuma kita tak I birthday pakai cantik-cantik. Pakai makeup, pakai semua. Tapi husband and I datang. And then korang cakap awal drama. Husband I datang pakai seluar pendek, pakai t-shirt dengan slipper, pakai topi toilet. Aku jam. Bukan yang cakap nak buat pergi dinner. Tadi rupanya nak buat makan Seoul Garden. Makan free. Pakai apa waktu tu? Ikan pakai dress tak? Pakai dress. Kau gila nak pergi mana? Dengan long cardigan. Tudung belit-belit. Okay guys. Oh, lagi satu. So don't put your happiness dekat tangan orang lain. Sebab at the end of the day, kalau orang tu hati, kalau orang tu tak ada nanti satu hari nanti macam mana? So benda macam tu you kena fikir. So apabila I dah kahwin dengan dia, baru I menyebarkan nasihat kepada adik-adik I. Cakap don't always put your happiness on someone's hand. Sebab kalau misalnya orang tu pergi nanti, takkan you nak pergi lari minta tangan dia balik? Okay, yeah, betul. I have one last question. Aduh, banyak ni last question. Okay. Aku dah bangun ni. Macam mana kalau kita jumpa dengan orang yang nak ubah kita? Macam maybe the way we dress up atau mungkin the way we think. Dia cakap we shouldn't think like that, we should think like this. You know, they want to change us. Mungkin dia boleh bagi pendapat, tapi dia kena respect lah sama ada untuk bagi kita masa, sama ada kita nak ubah atau tak. Dia boleh bagi pendapat, tapi kalau dia paksa benda tu macam. And then, do you think it's okay for people to macam rendahkan kita? Lagi-lagi our partner. Should we like be with that kind of person? Yang macam, awak ni buruk lah, awak pakai macam ni. Tak awal lah. Farin ada rendah dengan Ika tak? Tak ada. Akak je selalu rendah. Ini pokok dia besar sangat. Macam tu lah. Okay, sekejap. Okay. Let me break it into two. Sebab dia dah cakap. Dia cakap. Yang berdua tak. Bukan. Bukan. Sebab you guys kata tadi. Jangan ubah apa seseorang apa. Kalau orang nak ubah kita. Okay. Kalau orang nak ubah kita tu bagus. Tetapi. Dia nak kena tahu. Apa dia kena tahu limit dia. Dia tak boleh macam. Tiba-tiba pada datang. Macam. Oh, I rasa nak ubah penampilan you. Pakai seleki lah. Ni. At the end of the day. Kalau betul orang tu pakai seleki. Macam you pergi kerja kahwin. Pakai baju jersey dengan track suit, lepas tu pakai slipper sampai Jepun, and then girlfriend cakap you tak boleh pakai macam ni, that is acceptable change that you need to change. Faham tak? Tapi kalau misalnya tiba-tiba datang macam you ni muka banyak jerawat lah, lepas tu pakai lah apa ni, kau tak tahu bila kau buka toilet dia berapa banyak skincare dia ada kat dalam toilet dia yang dia tengah cuba ubah, you tak tahu struggle dia macam mana. That's why I cakap at the end of the day, what type of change yang you expect from that person, and you must know limit you kat mana. Yang penting macam Ika cakap, you should be respect. Okay. You should respect yourself. People and you should respect. Yes. You should respect yourself first, and then in order to be respected. Okay. Respected. So itu yang you kena tahu. And untuk orang yang diberi criticism tu, untuk orang yang dikritik tu kan senang sebenarnya. You untuk orang yang dikritik tu, at the end of the day, macam saya cakap, you nak position diri you tu macam mana? Positive people ke negative people? Kalau macam you look at that as a negative thing, then you akan rasa diri you negative lah. Tapi kalau you look at that as a positive thing, then diri you macam mana lah. And at the end of the day, banyaknya cakap at the end of the day. And you kena ingat yang memang banyak bila, kan, bila dalam relationship ni, lagi-lagi kalau masih dalam couple kan, you must know your barrier. You kena letak barrier. To what extent je dia boleh tegur. Until what extent you boleh tegur. Sebab at the end of the day banyak sahaja. Okay je, at the end of the day, so kesimpulan dia adalah you sendiri kena be respectful. And you also kena respect people. Okay, itu adalah key to relationship besides communication. Okay, orang nak baling. 1, 2, 3. Sabar lagi. Lama lagi. Lama lagi.
Sekejap, at the end of the day. Tak apa, kan? At the end of the day. You know, kenapa I selalu marah sebab suami I? Don't know. Bukan. Sebab Abang Farin banyak, takut Abang Farin sakit banyak. Oh, okay. Kalau kalau so, you tanya diorang, I punya criticism. Marah, I tak akan marah macam, I marah memang I terus pop. Ini nak mati awal ke? And I pernah to the extent yang macam, dia ada sinus yang sangat teruk. So, I suruh pergi check. To the extent yang cakap, tak apalah nanti jangan risau. I pergi Ilhan punya conversation seorang-seorang je. Dia pun macam, ha? So, I consider macam, maknanya dia dah tak ada. You mati. Tapi, I memang macam tu. You know, tapi Kak Ika dengan Abang Fahim memang borak macam kawan-kawan. Macam tu. Cuma, cuma macam yang cakap. You kena tahu you punya barrier kat mana, you kena tahu you punya limit kat mana. Tapi macam I tak nak dia sakit. I nak tua dengan dia. Kita ada banyak plan bila tua nanti, bila Ilhan masuk sekolah asrama semua. Kita ada banyak plan. So takkan dia nak suruh I buat plan tu seorang-seorang. Ilhan nak masuk kan? Ilhan dah asrama. Kalau dia nak masuk, bagus juga kalau dia masuk. So macam tu lah. So again, tampak tadi ni. Dengan mulut. At the end of the day. So again, korang kena tahu limit korang. Korang kena tahu macam mana korang nak bagi nasihat pada orang. Last tu. But not least. Tu je lah aku. Alah, tengok je lah balik apa yang aku cakap tadi. Lupa lah. Macam gini dah tadi. Gerang aku. Okay dah. So in conclusion, sebenarnya relationship ni is very broad. Betul lah. Entah. Dengar ke tak kakak dia cakap tu? Cinta nangis. Nangislah, lepas tu dah habis kata. Kakak, Wawa tak sangka kakak. Okay, so kakak bagi nasihat tak dengar? Dengar. So, jadi dia lagi ni, tolonglah siapa dating lah dengan dia. Tak adalah, tak payah. Yeah, dia okay, dia happy dengan buku. Okay, so itu saja untuk sesi share kali ni. Hopefully ada input yang baik yang korang boleh ambil. Walaupun ada banyak gila at the end of the day. In conclusion, comment kat bawah apa banyak at the end of the day kakak cakap. Okay, kira. Korang kira tau, korang kira. Lepas tu dapat apa? Tak dapat apa-apa, dapat senyuman. Satu, dua, tiga senyum. Ting. Okay, itu saja untuk sesi share kali ni. Hopefully jumpalah. Maybe dah sebulan dua lagi. At least ada dua episode. Okay lah, cukup lah untuk bulan ni dua kali. Okay, alright, tu je lah. Suggest lagi kat bawah apa lagi yang kita orang nak kena cerita. Okay? Tak ada orang dah banyak dah suggest dekat. Ada banyak suggest. Okay lah, tak payah suggest lah. Okay lah, tu je lah. Bye korang. Bye. See you. Sister share, we share because we care for you. Bye. Bye.